Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Aisyah Husna binti Muhammad Zamri. Saya daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Kurau. Komik saya berjudul Jimat. Sebenarnya jimat cermat ni sangat pentinglah dalam kehidupan kita. Jadi kita kenalah memupuk sikap suka berjimat cermat ni dalam diri kita. Selain itu, terdapat banyak juga kepentingan jimat cermat ni. Antaranya ialah apabila kita berjimat cermat, kita akan mempunyai simpanan untuk masa hadapan. Dan watak utama komik saya ialah sepasang suami isteri yang bernama Abu dan Aminah. Okey kawan-kawan, jom tengok komik saya. Thank you.